Isnin lalu akhirnya menyaksikan Yang Berhormat Syed Saddiq dilantik untuk memangku jawatan tersebut. Tidak dinafikan menteri termuda dalam kabinet ini mempunyai ikutan yang ramai dan boleh dianggap mempunyai status sebagai seorang selebriti. Marathon, because I love stamina-based sports. Lee Chong Wei, sebab dia berjaya menyatu padukan rakyat Malaysia berbilang bangsa dan agama and make Malaysia proud in sports. Hoki lah, saya suka hoki sebab saya dulu bila sekolah rendah sampai sekolah menengah main hoki. Ini soalan cepu emas, bahaya ni kalau jawab. E-sports, sebab saya rasa ada banyak perkembangan boleh kita buat di sana. Oh ni yang tangan dia macam, yeah, I don't care, you know, because it's like a, yeah, you can see what you want. Yeah. Paling aneh, I don't know ni aneh ke tak, tapi saya workaholic lah. Sangat workaholic, dia kadang-kadang 4 jam lah. Tu banyak orang ingat. Yeah, Instagram. Boleh letak gambar, video and also long caption, so yeah. Tak ingat pun, tapi rasa mungkin Avenged Sevenfold, dear God. Air kosong, sebab dua-dua tu saya takut hati dia terlalu bula. Oh my God. Seriously man, I'm... okay. It's a very unique photo. Dalam gambar ni saya rasa individu ni sangat tampan. Saya rasa dia tengah khusyuk. Khusyuk tengah dengar nasihat daripada ibu bapa. Saya jadi khusyuk sangat. Ni time dia masa pun kan. Betul. Saya jadi khusyuklah tu tengah tu. Mendalami semangat lah masa itu. Okeylah, tapi itu bukan sebab utama. Baik ya. Terus berikan sokongan padu anda kepada Sukan Malaysia di Astro Arena.